Boss boleh cerita sikit tak stress management di office? Speaking. Okay, stress management dekat office. Saya cakap pasal SME lah, saya tak sentuh pasal corporate lah. So dekat dekat SME ni, kalau lah kita kenal pasti staff kita ni dia ada stress kan, because of burden kerja. Jadi kita kena bagi ruang jugalah. Maksudnya kita be a bit more flexible dalam kerja in term of, kalau dia rasa tengah stress ni, biar dia take a break sahaja. Contohlah kan, dia tengah buat shooting. Shooting ni kena jaga kau dengan bos. Mungkin dia stres kan. Tapi kita semua dia relax kan. Ha, bertenang kan. Maksudnya jangan fokus 8 jam tu. Kita kata, oh ha, kerja kena 8 jam. Dah, take a break kan. Pergi minum kopi ke. Kopi 4-3-4 ke. Ha, lepas tu kopi tak ada gula ke. Lepas tu, dia boleh kembali bekerja. Okay, kalau stres dia tu mungkin dah heavy sikit, kita suruh dia take a break lama sikit. Pergi bercuti. Kita cakap, okay, tak apa, hang stop usah kerja, pergi bercuti. Ha, 2 hari, 3 hari, itu yang terusnya lah. Yang ketiga, kita kena banyak communication. Founder kena banyak communicate dengan team, tanya feedback, tanya progress. Show that we care genuinely dengan team kita tu. Okay, so itulah 3 perkara yang founder boleh buat untuk managekan stress management di kalangan team dia.